Susulan kes kematian dua anggota Tentera Laut Diraja Malaysia, TLDM, di bilik tahanan Unit Sungai Wangi Setiawan 29 September lalu. Mahkamah Magistret Seri Manjung mengeluarkan perintah reman baharu selama 7 hari bermula hari ini terhadap anggota TLDM berusia 27 dan 39 tahun bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan membawa hukuman gantung sampai mati jika sabit kesalahan. Sebelum ini, suspek direman bermula 3 Oktober sehingga semalam untuk membantu siasatan mengikut Seksyen 325 Palang 506 Kanun Keseksaan kerana mendatangkan kecederaan parah dan melakukan ugutan jenayah terhadap dua anggota lain. Magistrate Ainul Bashirah Dona Don Biajic membenarkan permohonan polis untuk mereman dua anggota berkenaan bermula hari ini sehingga Isnin. Setakat ini, polis telah menahan 7 anggota TLDM yang bertugas sebagai pengawal bilik tahanan untuk disiasat mengikut Seksyen 302.